Okay, so ini adalah bonus question. Tak ada dalam you punya set yang ketiga. Tapi saya nak discuss sebab dia melibatkan step cut yang melibatkan restriction enzyme, restriction site dan juga restriction fragment yang mungkin terhasil selepas dipotong. Okay, so pay attention. Okay, so untuk soalan yang ketiga ni, figure 3 show the act of restriction enzyme on DNA. So kita tahu restriction enzyme ni adalah enzim yang extracted from bacteria. So nama dia pun biasanya akan ambil sikit nama bakteria tu. So cara penulisan dia tu akan kita bincangkan. Dia ada spesifik cara macam kita menulis nama saintifik tapi ada rules dia. Okay, so berdasarkan gambar 3, you tengok ada 2 fragment of DNA yang menunjukkan restriction site. So usually restriction site ni dibaca dalam arah 5 ke 3. Okay, so kita tahu DNA dia bersifat anti-parallel. So 5, 3 dia tu berbezalah strand atas dan strand bawah. Okay, so kalau anda lihat, okay, kawasan yang ditandakan tu CAG, CTG. CAG, CTG. Okay, dibaca dalam arah 5 ke 3 dan dari bawah kalau 5 ke 3, opposite side CAG, CTG juga. Okay, sama dengan di other strand. Okay, GAATTC dalam arah 5 ke 3 dan opposite strand dia GAATTC. Inilah dia restriction site yang menunjukkan satu sifat yang kita panggil sebagai palindromic. Di mana apabila strand itu dibaca dalam arah 5 ke 3, dia punya bacaan tu sama. Macam kita sebut katak dengan kakak. Depan dengan belakang sama. Tapi dia pada different strand. That is what we call as palindromic sequence. Sebab kalau you tengok pada other sites of DNA, okay, dia tak semestinya palindromic. Contoh kan, hujung ni C dengan A, tapi dibaca dari belakang T dengan G. Bukannya C dengan A juga. Hanya dekat strand yang restriction site je mempunyai sifat palindromic sequence. So itulah specialnya. Dan sebenarnya this one is not in our syllabus, tapi just for your information, CAG CTG ini akan menghasilkan blunt and cut. Okay, manakala GAATTC akan menghasilkan sticky and cut. Okay, sebab cara dipotong, kalau tengok dipotong straight menggunakan enzim PUF2. Nampak tak? Saya tulis PUF2 adalah nama dari nama bakterianya. So PUF tu digariskan dan EcoR1. Okay, di mana ini kita extract. Yang ni kena tahulah sebab dalam silibus kita daripada bakteria Escherichia coli. Okay, bakteria ini dan dia akan potong macam tu. Okay, menghasilkan sticky end. Okay, so when the question asks you what is the definition of restriction endonuclease, okay, endonuclease ni sebab dia dapat dari dalam badan bakteria kan. Okay, sama dengan restriction enzyme. Okay, so jawapan dia perlu mempunyai beberapa komponen. Yang mana first, enzim itu is produced ataupun extracted daripada bakteria. Okay, dan apa kerja enzim ni? Dia akan recognize and cut DNA molekul, okay, pada spesifik base sequence yang kita panggil restriction site. Dan better untuk you tambahkan, dia akan produce either sticky end or blunt end, depending on macam mana cara restriction enzyme tu potong. Okay, so itu keyword-keyword yang perlu ada. Jadi based on how DNA is cut, structure P and Q will be formed. Okay, kalau kita tengok tadi, so P akan menghasilkan blunt end. So tak necessary tulis macam ni. Kalau you tulis blunt end pun, blunt end fragment boleh. Okay, sticky end fragment. Okay, ini past tense, in terms of past tense saja. Okay, tak ada masalah. Okay, and some question might ask you to draw. Okay, so untuk draw ni dia tricky sikit. Sebab kita kena ingat, okay, macam sekarang kan, strand yang kita nampak ni, pada bahagian hujung ini tak tertutup. Okay, apa maksud dia tak tertutup? Maksudnya ada lagi strand lain pada fragment itu. Okay, dan kalau kita tengok dia buat single cut ini, biasanya single cut ini melibatkan bila kita cut plasmid. Okay, sebab
Bila cut plasmid daripada bulat, kita nak buat single cut dan dia akan menghasilkan open plasmid. Berbeza dengan kalau DNA. Kalau dekat DNA yang ada gene of interest, tak kira DNA atau cDNA, bila you buat dua potongan, maknanya you kena ada dua restriction site yang you potong. So, akibat dia ataupun outcome dia ialah you akan produce fragment. So, kalau dekat plasmid kita buat single cut, yang ni kita akan buat dua cut. Untuk menghasilkan fragment. So, kalau dalam contoh soalan ni, dia buat single cut. Kalau let's say dekat strand of DNA tu, you akan jumpa dua restriction site macam kita pernah buat dalam kelas untuk session practical tu, kita potong, so you akan dapat fragment. So, you kena tunjukkan lah, dia akan bentuk fragment lah, bukannya bentuk yang macam mana lukis ni. Dia bentuk yang macam ni. So, since it is single cut, so bila fragment yang you buat tu, you kena salin balik apa yang ada dalam soalan. Kalau macam ni, ada sikit je, ada 5, belah sini ada 5, belah sana pun ada 5. So, semua huruf-huruf ni perlu ada. Cuma bahagian hujung ni kita tak tutup. Kita tak tutup macam ni. Kenapa tak tutup? Sebab dia bukan habis di situ. Dan kalau you tengok, madam tambahkan titik-titik ni. Menunjukkan belakang ni akan ada strand lagi. Tapi kalau you buat DNA fragment, yes, kita tutup sebab kita memang potong. Kita memang potong kawasan ni. So ini kalau satu single cut. So kita ada CAG tadi, CTG, CAG, CTG. So dia buat straight cut. And this one, since kita potong secara staggered, so this part ada G dengan C. Yang atas ni dah tak ada TTAA. So make sure jangan tersalah pula. Kat sini ada 4. Sini ada 2. Dan memang belakang dia tak ada lagi strand lain. 5 ke 3 tu perlu tulis ke tidak? Kalau you sure, you boleh tulis. Sebab kita tahu dia dibaca dari arah 5 ke 3. Tapi kalau soalan tak bagi, you tak buat tak apa. Alright. Untuk this condition sajalah. Kalau bab, contohnya dalam bab expression tu wajib tulislah. Especially untuk mRNA. Sebab you memang tahu mRNA tu 5 ke 3. Ataupun non-template strand. 3 ke 5 pada DNA. Next adalah complementary question to this restriction enzyme. State the term for the base sequence in the DNA that cut by restriction enzyme. So jawapannya, kalau sequence tu, base sequence pada DNA tu kita panggil sifat term adalah palindromic ataupun palindromic sequence. Namakan restriction enzyme that produce fragment Q. Usually jangan risau, dia tak akan tanya you pasal POF2 tu. Dia hanya akan boleh tanya equal R1 ataupun we have another restriction enzyme yang menghasilkan blend N. Dalam silibus kita dia boleh tanya tentang SMA1. SMA1 ni apa yang dia punya restriction site adalah dalam arah 5 CCC GGG 3'. Di mana dia akan potong antara CCC dengan GGG. So kalau dia punya yang lengkap adalah dalam arah sini pun this one G. CGGG 3'. So dia tetap juga akan menghasilkan blend N. Ini dalam silibus kita lah. So yang POF2 ni adalah another example lah di luar daripada silibus. So name the restriction enzyme that produce fragment Q. Kalau kita tengok GAATTC, so dia adalah equal R1. So ini type writing. So secara bertulis you kena gariskan E huruf besar equal R. Dan 1 ini wajib 1 Roman. Kalau you tulis 1 nombor biasa, salah So ini salah. Dan kalau you tak garis pun salah. So pay attention on that. And last one, favorite question. Kalau sebelum ni dalam earlier question 1 dia ada define plasmid. But this one dia minta you bagi characteristic of plasmid. Macam kita buat kat dalam pasir kan. Ada banyak sangat kali ditanya tentang characteristic plasmid. Kena bezakan dengan characteristic of host cell. So kalau plasmid ni ada 3 di mana dia akan boleh replicate freely. Tambahkan sikit in host cell because dia ada origin of replication. This is number 1.
Okay. Number 2, dia able to accept foreign DNA in multiple cloning site. Jangan tulis just MCS. Dan yang ketiga, dia ada selectable genetic marker, okay, yang merujuk kepada bukan ampicillin ni. Kalau selectable genetic marker adalah AMPR, ataupun kalau you nak tulis panjang, you akan kena tulis ampicillin resistance gene. Okay, itulah dia perbincangan kita untuk kuis yang ketiga. Ada banyak tips yang telah Madam kongsikan. Semoga you all boleh score untuk chapter ni. All the best. Bye.